لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat dan nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada kita, dari kesihatan tubuh badan kita, rezeki dan anak pinak, dan nikmat yang paling besar adalah nikmat yang Islam. Selawat dan salam ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul akhir zaman, penyudah sekalian para nabi dan rasul, harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim, yang sayang kepada kita, yang prihatin terhadap kita. Mudah-mudahan kita diterima sebagai umat baginda. Mudah-mudahan kita berhak mendapat syafaat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita sambung pembicaraan berkenaan dengan kesimpulan di antara pembahasan tentang hakikat iman itu, suka saya menarik perhatian terhadap apa yang berlaku pemilihan calon Presiden Amerika yang baru. Di antara Donald Trump dan juga Hillary Clinton. Ini hanya pandangan yang saya baca, bukan seperti teman, berdasarkan kepada sifat anti-Islam yang ada pada Donald Trump. Beliau ni sebahagian saya New York, New York, Miami, dan beberapa bandar yang masyarakat seolah-olah bini dia dan dia ditawan. Sedangkan pakaian dalam perempuan yang tempat namanya raya banyak kan? Dia super millionaire business kan? Dan di antaranya judilah yang masuk kan? Semua atas dasarnya banyak yang beranggapan dia akan menang kan? Dengan sikap anti-Islam. Dan di antara pengembangan New York, dia kata dia akan dakwa, dia akan heret orang yang terlibat campur Islam. Dia kata. Namun di sana dia kata kita tak boleh salahkan orang Islam semua. Dia kata yang melakukan teroris itu mana-mana agama. Hillary ini dia seorang yang jadi Islam. Cuma ada kebenaran, tapi ini teori yang pandangan. Kerana berdasarkan dia adalah buta sebelah mata. Dalam saya ini buta sebelah mata. Dan apa yang disebut, kalau tuan-tuan tengok dalam video daripada ustaz-ustaz terhadap kita yang menyebut yang dikatakan Dajjal itu katanya adalah manusia yang akan dia harta dah banyak tapi tak puas. Dia nak, kalau dia dengan
harta yang dimiliki, lipat banyak pihak yang lipat kalau dia menerajui Presiden Amerika, itu yang paling lipat atau nak pelajari, karena dia boleh tabur duit begitu dia dengan jet pribadi, boleh tabur dolar mereka dia tabur, dan orang putih begitu beribu dapatnya. Tapi inilah maknanya walhal kita berada di zaman akhir zaman ini. Semakin hari kita tengok dengan situasi para alim ulama dimatikan oleh Allah Ta'ala, memang tidak ada pengganti, tidak ada pun daripada dulu lagi, bukan kita sekarang, dulu lagi tak ada pengganti. Dan yang poin Nabi sebut, Allah Ta'ala mencabut ilmu itu dengan dimatikan para alim ulama, sehingga tinggallah para juhala dan jahil. Akhirnya mereka memberikan fatwa dengan kejahilan, sehinggalah mereka ini sesat dan dia menyesatkan. Nabi sebut yang berlaku di zaman dan kita berada di akhir zaman. Itulah sedikit kata mukadimah sebelum kita masuk membicarakan berkenaan dengan akhirat. Kita banyak-banyak berdoa kepada Allah Ta'ala, dan banyakkan orang kita ialah perihalnya bila ulama dah tiada bau sendiri. Bila tak ada bau sendiri, tapi kesedihan itu sementara sahaja, dan ulama yang masih berbaki dia tak ambil peluang untuk mendalami ilmu daripada panduan-panduan bekalan. Kalau kita dipanggil, kita nak bawa ambil daripada dia. Dan sesungguhnya agama ini amanah. Imam besar dalam ilmu kalam, Imam Abu Muzaffar Al-Asqalani menyebut hadza din amanah wal yanzuru amman ta'khudinakum. Agama ni amanah, kamu kena tengok daripada siapa yang kamu ambil agama. Dan di antara yang disebut akhlak alim ulama berbeza dengan kita, kan? Akhlak dia ada, kan? Tapi ada juga sekarang ni yang mengaku ulama tapi akhlak yang rakam, kan? Akhlaknya tahu menyadarkan orang ini juga betul tak betul. Akhlak yang jauh daripada akhlak alim ulama. Jadi insyaAllah kita masuk pada kesulat 339 yang ke-11. Sebelum kita masuk pasal yang ke-11, perkara yang dipantatkan. Yang ke-11, asas keimanan ialah mengakui uluhiyah dan ubudiyah, iaitu setiap orang yang beriman wajib mengiktirafkan dengan iktiraf yang jazam bahawa Allah Ta'ala adalah Tuhan yang berhak disembah, tiada Tuhan yang lain selain daripada uluhiyah. Maknanya uluhiyah ni kita kepada Allah, kita sebagai hamba dia, sebagai Tuhan, tiada Tuhan selain daripada dia. Ubudiyah ibadah kita, perhambaan diri kita hanya pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubudiyah ibadah. Yang ke-12, uluhiyah dan ubudiyah. Uluhiyah daripada asalnya ilah, Tuhan. Ubudiyah abdul, hamba, jadi hamba, penghambaan kita hanya pada Allah. Ialah dengan mengakui secara pemikiran, iaitu membenarkan dengan hati bahawa Allah Ta'ala sahaja yang berhak disembah dengan hati kita, dan mengakui juga secara amal perbuatan kita, iaitu beramal dengan amalan-amalan yang saleh. Orang lengkap iman yang tersebut sebelum ini. Laisa iman bil tamanni wala bil taraddi walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Iman itu bukan sekadar berangan-angan, bercita-cita sahaja, tetapi iman yang sebenarnya yang bersemarang di jiwa kita dan kita buktikan dengan amal perbuatan kita, menunjukkan kita seorang yang beriman kepada Allah dan Rasul dan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi
kita berada di dunia. Dan semuanya bila sebelum diputuskan ke dunia ini, semua mengakui bahawa Allah Ta'ala tanya di alam, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Adakah aku ini? Allah Ta'ala tanya kepada kita semua di alam itu, bukan Tuhan kamu? Bala syahidna, bahkan ya Allah, kamulah Tuhan kami menyaksikan semuanya diputuskan di alam roh dahulu. Maknanya tidak ada alasan, tidak ada hujah kata Allah Ta'ala dia kafir, tidak pernah. Tetapi demikian juga dengan ahli kitab yang terdahulu. Kenapa mereka tak beriman sedangkan mereka menunggu Rasul akhir zaman? Kerana mereka berharap Rasul akhir zaman daripada kelompoknya. Karena kelompoknya diputuskan para nabi dan Rasul daripada banyak. Tiba-tiba diputuskan Nabi akhir zaman daripada kelompok keturunan Ismail, bangsa dia tak mahu. Dan diketahui masyarakat Arab ketika itu masalah dalam keadaan jahiliyah. Dia tak tahu, dia tahu tapi tak nak kerana dendam. Kerana dendam bukan kerana lain. Tahu kebenaran. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kata mereka itu mengenal kamu wahai Muhammad, mengenal Nabi Muhammad Rasulullah zaman sebagaimana mereka kenal anak. Tapi tetap juga tidak beriman. Yang ke-13, mereka yang hanya membenarkan dengan hati sahaja keesaan dan kekuasaan Allah dan mengakui bahawa Allah Ta'ala sahaja yang berhak disembah tanpa beramal dengan amal soleh. Dengan hati betul, Allah Ta'ala itu Tuhan juga. Tetapi dengan lidah boleh sebut tapi tidak beramal, menunjukkan dia amal itu dia beriman dan tidak mematuhi perintah dan larangan Allah adalah termasuk dalam golongan orang yang kurang imannya. Makna iman nafis, imannya semakin hari semakin berkurang. Dan kita tahu dibahaskan sebenarnya makna iman itu boleh bertambah dan boleh, iman kita ni boleh bertambah dan boleh berkurang. Bertambahnya iman kita dengan tambahnya ketaatan ibadah kepada Allah Ta'ala. Berkurangnya iman kita dengan sebab melakukan larangan Allah. Kurangnya taat kepada perintah Allah, maka iman kita akan berkurang. Yang ke-14, mereka yang beramal dengan amalan-amalan yang soleh dan taat kepada Allah adalah mereka yang sempurna iman. Inilah kata iman yang kamil. Dia akui dan dia taat perintah Allah dan dia laksanakan amalan yang soleh. Itulah iman yang kamil. Ini bermakna kesempurnaan iman seseorang itu ialah membenarkan dengan hati dan beramal dengan anggota badan. Dilapangkan dengan mulut, dengan hati dia, dan dia amal dengan anggota tubuh badannya. Memanglah di dunia ini segala yang nak dibalas oleh Allah bukan nak buat terus. Bukan kita nak buat zikir ke, sembahyang ke, tapi Allah Ta'ala balas itu lebih baik daripada dunia dan seisi. Dan kehidupan kita ini bukanlah kehidupan sebenar. Wa man hayatud dunya illa mata'u. Tidaklah kehidupan dunia yang kita nampak kesenangan itu, yang kita tidak padukan dengan keimanan kepada Allah, mata'u, kesenangan yang menipu. Nampak senang tapi nampak harta banyak tapi hati kusut. Harta banyak tapi apa anak pinak pura-purana kotor. Karena itulah rumah besar, ada kolam depan rumah tapi tak pernah mandi kolam. Tak menipu. Kita kata kita tak ahli jadi mandi. Kan kadang-kadang rumah pun tak mandi kerana sibuk outstation.
wa anna darul akhirah lahiyal hayawan. Kehidupan akhirat ialah kehidupan yang sebenar-benar. Tapi lupa dulu waktu dilahirkan oleh ibu menangis, sayang tinggal kandungan. Macam mana nak hidup di alam dunia, kan? Karena semua bergantung kepada ibu, bergantung kepada tali pusat. Tapi bila lahir, bila menangis, bila buka mata, tak sudah menangis, bersalah, kan? Umumnya tangan sudah berfungsi, kaki sudah berfungsi, segala sudah berfungsi. Tetapi seolah-olah dia rasa dunia nak selanjutnya. Dan kita berada dalam kandungan itu adalah 120 hari. Maknanya 9 bulan dalam kandungan ibu. Tahu dunia tak tahu. Ada yang 70, ada yang 80, maksimum 90 kan? Itu bukan lagi. Tapi yang terakhir tak tentu masa, belum peci sudah peci. Maknanya model kematian pun model juga. Dan akhirat tidak ada sudah kematian. Kerana kita asalnya mati tiada, dan dijadikan oleh Allah hidup dalam rahim ibu kita, dan hidup dunia dan dimatikan di alam dunia, kemudian dihidupkan di alam barzakh. Semuanya yang hidup hari ini semuanya akan mati. Kemudian hidup bila tiup sangkakala yang kedua, hidup tidak akan mati. Wala yamutu fiha wala yahya. Hidupnya di akhirat nanti tidak mati dan tidak juga hidup. Kalau mereka berada dalam azab, yang mereka ada nikmat, tak ada masalah. Sepanjang masa dia rasa terus merasa nikmat. Tapi yang berada di dalam neraka, dalam azab ini, Masya Allah, nak kata hidup tidak, nak kata mati pun tidak. Yang ke-15, iman akan bertambah juga dengan sebab membanyakkan zikir dan berfikir. Iman betul-betul zikir. Zikir ini memanglah kita susah, tapi nak buat susah. Subhanallah walhamdulillah tamla'an atau tamla'an ma baina samawati wal ardh. Nabi sebut dalam hadis sahih. Zikir subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Sebut begitu pahala memenuhi langit dan bumi, memenuhi mizan timbangan. Dan banyaklah kita kepada hari zikir. Zikir mana mengingati Allah, kita ingat kepada Allah. Tapi kenapa perlu ingat pada Allah sentiasa? Kerana diri kita ini tidak ada satu pun milik kita secara mutlak. Tidak ada. Semuanya Allah Ta'ala beri kita. Tak ada satu. Kita tak boleh hidup sedikit pun tanpa rahmat dan nikmat yang dikurniakan oleh Allah. Tak boleh. Tapi kenapa kita lupakan dia? Kita lupakan dia. Dan Allah Ta'ala beritahu tidak ada jalan yang lain untuk hati menjadi tenang jika ingat kepada Allah. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah bahawa dengan cara mengerti Allah, jiwa kamu menjadi tenang. Kita berada dalam musibah, kita ingat Allah. Dan kita ada dalam musibah, kita kenalkan lagi masih nikmat yang Allah Ta'ala sediakan baik. Dan kalau tuan-tuan tengok akibat tsunami 2004 di Aceh, bagi setengah orang tak ada habis, karena Allah Ta'ala dah habis semua.
Dan setengah dia ambil anaknya, dia ambil isterinya, dia ambil suaminya, rumahnya, segala-gala dia ambil. Kerana yang tinggal di Aceh hanyalah Masjid Baitur Rahman sahaja. Yang lain semua anak bangunan itu apa ke semua anak menjadi pada jalan dan pada tubuh. Kita rasa tak boleh dan nak pernah hidup macam mana. Tapi ternyata dia kata hidup dulu susah. Nak beli sepeda pun susah, pastikan kan. Lelaki terpaksa nak Allah Ta'ala kurniakan rezeki, boleh pakai 3 mobil, 3 kereta boleh pakai. Kita tak tahu kadang-kadang yang Allah Ta'ala ambil itu hak kita ke tidak. Jadi boleh pinjam. Dan ada seorang nama ustaz selebriti TV lah, dia pun keluar di kuliah dan program apa nama, dia kata pernah dia berkuliah di Masjid Shah Alam, turun-turun tak ada kereta, orang dah habis. Pasal tadi pun orang lain yang kata kan? Tapi tidaklah pada Allah kurniakan rezeki. Alhamdulillah tulis yang Allah Ta'ala lebih besar daripada mana kita kembali balik kepada Allah dan kenangkan nikmat yang masih ada. Jangan orang kata habis dah tak ada dah, habis dah tidak. Kan itu ujian. Kerana ujian yang Allah timpakan Allah Ta'ala yang lebih tahu dan kita yang lebih tahu. Berdoa bagi di tanganmu ada kebaikan ya Allah yang kami tak tahu. Membanyakkan zikir ialah sentiasa menyebut nama Allah. Dan Allah Ta'ala sebut perihal orang mukmin di hujung surah Al-Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban. Ini perihal yang Allah Ta'ala sebut yang kita perlu jadikan perangai kita, akhlak kita bagi orang mukmin. Kita nak jadi mukmin. Mereka itu ialah mereka yang sentiasa mengingati Allah. Kiamat ketika berdirinya dalam keadaan berdiri, kemudian ketika duduk ingat Allah, sebut nikmat yang Allah Ta'ala beri. Wa 'ala junubihim, ketika bagi mengingat itu pun ingat Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh, dan sentiasa berfikir tentang kebesaran yang Allah Ta'ala jadikan, tanda-tanda kejadian langit dan bumi. Banyak ayat Allah Ta'ala sebut, afala yanzuruna ila sama, apakah kamu tak tengok kepada langit? Banyak. Afala yanzuruna ila tayr, apakah kamu tak lihat pada burung? Langit mana jauh nak? Manusia yang buat bukan sia-sia. Langit yang lebih besar daripada dunia. Dan kerana bijaksananya, rahmatnya pun kepada kamu, tak pernah pun langit ini menimpa kamu walaupun tidak ada sebatang tiang pun ada. Kerana rahmat kamu boleh hidup tenang lena. Dan apa lapisan-lapisan menapis cahaya matahari. Cahaya matahari disebut kalau derek kepada kita boleh terbang. Tapi sudah ditapis beberapa kali tapis sampai kepada kita tidak terbakar. Dan itu adalah nikmat dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan membaca ayat-ayat Al-Quran dan selalu mengingati kebesaran dan keagungan Allah Ta'ala. Manakala mungkin ulama sebut, sebelum kita bercakap dengan sesiapa, kita bercakap dengan Allah. Sembahyang ataupun kita baca Al-Quran, buka mata pagi pun begitu juga. Lepas malam mana kita baca sedikit tak banyak pun menjadi rutin. Dan sebelum tidur sekali lagi, supaya disebut dalam satu hadis bahawa seorang telah dimatikan oleh Allah bila diletakkan dia dahan dalam kuburannya
yang dibiarkan sebagai peneman. Kalau tak baca Quran, kalau tak baca Al-Quran, dan selalu menyertai kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan disebut Abu Dzar Al-Ghifari rahimahullah ta'ala pernah berfikir seolah-olah kenapa lah Allah Ta'ala jadikan kadang-kadang pokoknya kecil berjalan tapi buahnya besar, ketikan banyak. Tapi kenapa pokoknya besar buahnya kecil saja? Apakah rahsia? Tapi sedang dia berfikir tiba-tiba jatuh. Jawapannya buah yang kecil jatuh kena hidup. Masya Allah, kata ya Allah bertanya keagunganmu. Maknanya kau jadikan walaupun kenapa patutnya pokok besar tapi buahnya besar tidak. Kalau buah itu besar menimpa hidup patah sudah hidup. Itu Allah Ta'ala hikmah. Allah Ta'ala sebut kami jadikan pokok di antaranya menjalar buah yang berbagai, semuanya menunjukkan kebesaran dan keagungan Allah. Allah Ta'ala sebut. Yang ke-16, mereka yang sentiasa berzikir hatinya selalu teringat kepada Allah pencipta alam ini yang menyebabkan bertambah iman. Bila kita ingat Allah, iman kita bertambah. Bila kita lupa Allah, iman kita makin berkurang. Kita pilih, nak pilih yang mana? Supaya iman kita bertambah ke atau iman kita berkurang? Saya pilih iman yang bertambah. Karena kita patutnya itulah. Ada seorang zaman mudanya sibuk, tak sempat nak belajar dan sebagainya. Nanti tua dah, tua punya dah sakit, gaul apa. Banyak apa orang tengok di rumah, tengok TV, tengok apa lakonan itu saja. Kadang beliau yang dulu pernah tengok juga, otak masih berbisa nak tengok juga. Bila masa nak cari Tuhan, bila masa nak cari Tuhan, terus saja. Dan ada juga yang ibu-ibu ni dulu tak ada masa juga, sekarang sibuk. Bukan sibuk dengan cerita Korea. Menengok sampai menangis beli sebab perkataan kan. Sediakan Tuhan. Sampai bila peluang yang ada sudah tidak banyak, sedikit sudah, tapi masih ada sebagian. Mereka yang tidak selalu berfikir akan lupa dan lalai hatinya dari mengerti Allah. Itu makna penting yang begitu. Tapi kena mula lah. Kemudian dia tapi tak ada teruskan. Tapi orang sekarang kan yang Nabi hukum tidak berlaku kiamat sehingga apa ujung berhenti boleh bercakap, boleh berhenti. Kalau naik motor dia ujung dia boleh bercakap. Tapi sebenarnya penciptaan telefon dan sekarang ni iPhone minta macam tak boleh lah ada, tak boleh ustaz. Kami tak boleh hidup kalau tak ada. Mana kau belajar sampai hidup, orang itu berhidup kan. Kalau tak ada elektro, kalau tak ada internet, kalau tak ada apa nama telefon, tak boleh hidup. Buka mata, mulut tak basuh, apa semua tengok. Nanti dulu jawab dulu. Jawab dulu ni dulu. Itulah. Kadang-kadang kita dilalaikan. Dengan yang dinamakan sebagai teknologi. Tapi lalai. Patut terima teknologi untuk mengingatkan kita kepada Allah. Bukan untuk melalai mereka daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak-anak muda yang ada pandai ke dia guna dia?
pandai ke dia guna internet, pandai ke dia guna telefon pintar, pandai ke dia guna FB, kan? Tak pandai, kan? Tapi dia rasa paling tak pandai, dia guna sembarangan, kan? Dan menyebabkan kurang iman. Bila lalai daripada nanti Allah kuranglah iman, mana iman yang nafs, iman yang semakin berkurang. Yang ke-17, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah mengajak sahabat-sahabatnya menambahkan iman mereka dengan membanyakkan zikrullah, mari mengingati Allah. Dan Abdullah bin Rawahah pula pernah memegang tangan sahabatnya, mengajak mereka duduk sekejap di majlis zikir untuk menambahkan iman mereka. Mana majlis zikir? Ini juga majlis zikir, mempelajari ilmu agama, majlis zikir. Bukan hanya duduk kita berzikir ramai-ramai, tapi majlis mengingati Allah, membesar dan mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ke-18, seseorang itu akan bertambah imannya dengan sebab selalu memikirkan kejadian-kejadian makhluk yang diciptakan Allah di atas muka bumi ini, dan kejadian langit, gunung dan bumi yang terhampar luas ini, yang menjadi tanda kekuasaan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tujuan Allah Ta'ala itu tengok langit. Adakah kamu tak tengok langit? Ada kekurangan, ada bujur ke langit yang buat kau tak tengok? Hal tahu itu ada bujur, ada tak kenal di mana langit yang buat? Kan? Allah Ta'ala tanya. Dan daripada Allah Ta'ala suruh memerhati, mengkaji, walaupun manusia tak disediakan sayang, manusia hanya dikurniakan akal. Macam mana makanan, saya tengok grafik yang saiz kan, makanan yang dimasukkan ke mulut dikunyahkan, masuk ke dalam perut kita melalui proses sehingga keluar balik. Dan manusia daripada itu sahaja boleh mencipta ini, kerana memperhatikan burung boleh menciptakan batu-batu, mengkaji ikan macam mana dia boleh bernafas dalam air, boleh ciptakan masalah dan berbagai lagi. Kerana manusia memperhatikan yang Allah Ta'ala suruh memperhatikan. Cuma kita Islam kita padankan, kita padukan dengan keimanan tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Mengetahui. Bukan sekadar tengok saja, kan? Tengok saja dengan tengok dengan memerhati, memikirkan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada pula itu tadi termasuk pasal ke-12. InsyaAllah kita akan masuk pasal yang baru, bab yang baru, cara muslim. Habis sudah kan? Berapa masa lama? Hampir 4 tahun kan? 3 tahun lebih, 3 tahun lebih kan? 3 tahun lebih ambil masa. Ada jalan 2 bab. Pasal yang ke-17, perkara yang membatalkan iman, perkara yang membatalkan iman, bertahu iman begini, rukun iman dan sebagainya. Iman. Pasal iman ini menerangkan perkara yang membatalkan iman. Perlu kita mengetahui tentang perkara yang boleh membatalkan iman. Yang membatalkan iman, perkara-perkara yang membatalkan iman secara ijmal, secara ringkas adalah sebanyak 4 perkara. Tuan Guru apa nama? Saya bisa faham. Mata Mufti ini menyebut, Tuan Haji Sa'id bin Ibrahim ini menyebut kepada kita 4 perkara. Yang pertama boleh mengingkari atau mencerca rububiyah, pentadbiran Allah.
kekuasaan Allah, kita cerita boleh rosak akidah. Yang kedua, mengingkari atau mencerca asma Allah wa sifat, nama-nama Allah yang Allah Ta'ala sebut. Kita cerca, kita permainkan, tak boleh, kerana boleh merosakkan iman. Dan yang ketiga, mengingkari atau mencerca uluhiyah ketuhanan Allah, Tuhan yang berhak disembah, mempermainkan, boleh rosak iman, rosak akidah. Perkara yang keempat, mengingkari atau mencerca risalah kerasulan pada Nabi dan Rasul. Mana-mana Rasul tak boleh. Atau mencerca sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga boleh merosakkan iman. Tapi kalau Syiah datang dia pandai. Syiah ni dah nak cari orang dia pandai. Dia tak cari orang kampung, dia cari para profesional, orang yang orang intelek dia cari. Tapi pandai dia masuk. Dia adalah sayang kepada sahabat Nabi. Dapat kita tahu sayang kan? Tapi sahabat Nabi ada yang ditolak daripada sahabat Nabi, ditolak dalam syahadah dia tolak. Dia cerca Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman. Dia cerca isteri Nabi Fatimah, dan dua orang lainnya cerca. Rosak tak akidah cerca sahabat Nabi? Rosak akidah. Tak boleh. Dan Nabi sebut as-sahabi an-nujum iza tadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabat ini bagaikan bintang di langit, apabila kamu mengikut mereka, kamu akan mendapat petunjuk. Mengingkari atau mencerca rububiyah. Setiap orang yang beriman wajib mengiktikad dengan iktikad yang jazam, terus putus maknanya sampai bila-bila. Sampai bertemu dengan Allah. Jangan maknanya hari ni, besok atau 2 tahun lepas kita tak boleh. Sampai bila-bila, sampai dah bertemu dengan Allah. Bahawa Allah Ta'ala adalah memiliki semua benda dan perkara yang ada di alam dunia ini, dan mentadbirkannya mengikut kehendak dan kebijaksanaan. Jangan ingat kita bijak, Allah Ta'ala dan bijak. Kenapa yang berlaku begini kan? Soalnya kita rasa Allah Ta'ala tak pandai, Allah Ta'ala lebih mengetahui. Kenapa? Allah Ta'ala mengetahui sebelum dijadikan dan dia dah tahu kan? Begini, kena segera balik kepada Allah. Bila kita baik di tanganmu ada kebaikan ya Allah yang kami tak tahu ya Allah. Saya ceritalah orang kata bekerja yang berada di bawah santai-santai, tapi kepala yang kerja bos berada di atas. Tapi kadang-kadang dia balik ke sini, tak kita puasa, ambil, ada terjejak. Kadang balik lagi, duit dan ringgit, sikit-sikit ambil. Tak juga sedap kan? Lepas tu beli 10, 50, dah lah balik-balik, baru sedap kan? Ada pilihan lah. Yang kita jangan sampai berbanyak sangat nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Jangan sampai Allah Ta'ala tarik, jangan sampai Allah Ta'ala tukar musibah. Baru nak kembali kepada Allah. Kita besarlah baru nak kembali kepada Allah. Banyak nikmat yang Allah Ta'ala ini perlu kita syukur. Tidak ada pentadbir yang lain selain dari Allah Ta'ala yang Maha Esa lagi Maha Berkuasa. Ini tetap sampai bila. Dan saya sebut tadi yang Dajjal yang datang, dia semua dikontrol. Dia dah ada stok ya. Itu yang baik pandangan yang kata mereka dah ada stok minyak sekarang dia ada. Ini akan buat stok makanan lagi sudah banyak di bawah tanah. Dia beli.
Di antara jantungnya sekarang dia punya permainan. Dia pergi dan tempat yang dia kuasai sebab Afghanistan, Iraq kan dia ada kuasai. Banyaklah dia beli dengan harga yang sudah banyak, aku tak mau beli dengan harga dia yang tentukan. Dia tentukan nak beli berapa minyak yang ada tadi. Dan dia kata dia akan buat lagi stok makanan dan akhirnya sebelum turunnya Dajjal, semua dunia ni tak ada bekalan, tak ada sumber air, dia ada bekalan stok yang baik. Ada pendapat yang mengatakan bila dia datang, dia mengaku dia sebagai Tuhan. Bila mengaku sebagai Tuhan, baru keluar kafar di atas kepala, tidak mengaku dia sebagai Tuhan. Tak mau ikut dia, yang dikatakan bila dia berlalu saja akan jadi terbakar. Dia pula terbakar. Ada juga ulama yang mengatakan terbakar manusia dia akan tembak lagi, tekan habis dan bukan pandangan yang mengatakan terbakar. Bila tak nak ikut dia, tak mengaku dia sebagai Tuhan, dia hancurkan. Allah Subhanahu Wa Taala mencipta alam ini dan yang memilikinya adalah bertambah tunggal tanpa bantuan. Tak boleh kita bila berkata Allah Ta'ala bukan sendirian, dia ada bantuan dan dia tak kuasa besar. Dan dijadikan malaikat, jin dan manusia ini kerana rahmat dia, bukan dijadikan untuk membantu dia, tidak. Tanpa dia pun Allah Ta'ala maha kaya, maha kuasa, maha agung, tapi kerana rahmat dia. Dan Allah Ta'ala bersendirian saja mencipta makhluknya, wujudnya alam ini, alam dunia ini, dan Allah Ta'ala berkuasa menghidupkan, mematikan, memuliakan, menghinakan, memberi rezeki, memberi nikmat, rahmat dan lain-lain. Allah Ta'ala. Cuma apa yang kita belajar, kita perlu letakkan sesuatu ini sesuai dengan sifat keagungan kemuliaan Allah. Memang ada daripadanya segala-galanya, tapi kita tak boleh letak yang tidak selayaknya dengan kemuliaan dan kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ma asabaka min musibatin fa min Allah. Wa ma asabaka min kabairin fa min Allah, wa ma asabaka min musibatin fa min nafsik. Kullu min indillah. Apa yang menimpa kamu perkara kebaikan, katalah ia daripada Allah. Dan apa yang menimpa musibah keburukan, katalah ia daripada kamu. Tapi hakikatnya Allah Ta'ala kullu min indillah, semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, daripada Allah. Tapi kita kena juga letakkan sesuai dengan sifat kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Firman Allah Azza wa Jalla, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul man yarzuqukum minas samai wal ardh amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbirul amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Surah Al-Azim, Surah Yunus ayat 31. Qul man yarzuqukum minas samai wal ardh, bertanyalah kepada mereka, kata Allah, mereka yang musyrik, yang syirik kepada Allah itu, man yarzuqukum minas sama, siapakah yang memberi rezeki kamu kepada kamu daripada sama wal ardh, daripada langit dan bumi? Siapa? Tuhan Allah ada. Bukan dia kata baik Allah, bukan dia kata apa nama muda, tidak. Tuhan Allah, tapi semuanya yang lain. Itu yang salah. Amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit. Pernah tahu siapakah yang menguasai pendengaran dan penglihatan? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, dan siapakah
Benda yang mengeluarkan makhluk yang hidup dari benda yang mati. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, dan siapa pula yang mengeluarkan benda yang mati dari benda yang hidup. Macam kita makan, kita tahu makan ya, makan masuk, tapi siapa yang pastikan tak proses dalam tubuh Allah? Bukan itu. Allah Ta'ala bukan dia. Perut dia jalankan kerja dia, lidah jalankan kerja dia, mulut ini jalankan kerja dia sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah. Bukan itu. Lemahnya kita kan, lemahnya kita ini sudah cukup lah, masuk tak boleh keluar habis dalam kan, masuk tak boleh keluar tak lama, tidak sampai bulan masuk, tak makan lapar, makan tak keluar. Itu yang baik. Ada lemahnya kita. Wa man yudabbirul amr, dan siapakah pula yang mentadbir urusan segala alam ini. Bahasa yang Allah dengan pertanyaan tersebut tadi, maka mereka yang musyrik itu tetap akan menjawab, mengakuinya dengan berkata, Allah ibadah yang menguasai segala. Allah tak ada beritahu, taklah ya semua selain Allah itu tak dia kata kepada Allah. Dan agama yang satu lagi, dia tidak percaya kepada agama. Golongan apa? Tapi golongan ini asalnya dipimpin, diperoleh oleh asalnya pada sini dia kata agama menghukum dia. Tapi dia kita la ilaha illallah, kita faham pada dia tidak ada Tuhan yang kebenaran semata-mata. Tapi itu sejarahnya hadri yang keluar daripada gereja yang memimpin apa itu kata, yang mereka tidak beragama, etis atau mulhid dalam bahasa Arab, etis. Akhirnya dia tak percaya kepada agama. Mereka mengaku bahawa dunia inilah harta lah Tuhan. Walaupun tak percaya Tuhan, dia percayakan harta yang menjadikan Tuhan Tuhan. Oleh itu katakanlah, jika mereka mengaku demikian yang menjadikan Allah, afala tattaqun, maka mengapa kamu tidak mau bertakwa, mengapa kamu tidak mau beriman kepada Allah? Saya pernah tanya ketua ialah kita fokus kehidupan dulu, dia juga bersembah ketuhanan macam-macam kiamat kan? Saya tanya dia Tuhan Allah. Dia tanya kiamat, dia sebut kiamat, menggigil takut. Tapi mudah-mudahan Allah tak lagi hidayah pada itu, kita bersembah itu, kita bersembah. Itulah kita berjalan, insyaAllah kita akan masuk selanjutnya pada yang dari lagi. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan ruang-ruang yang Allah Ta'ala berikan kita berdapat maknanya, hidup kita adalah singkat saja di atas ini. Mudah-mudahan kita menghadap Allah, dosa-dosa kita diampunkan, amal ibadah kita yang tidak seberapa itu diterima oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتحنا فتوح العارفين. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukakanlah pintu hidayah kepada kami di sisimu yang begitu luas, ya Allah. Allahumma Rabbana zidna ilma. Ya Allah, ya Tuhan kami, tambahkanlah ilmu pengetahuan kepada kami. Allahumma zidna wa la tanqus alaina. Ya Allah, kami benar bermohon kepadamu, ya Allah, agar kau sentiasa menambahinya, jangan kau kurangi, ya Allah. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, lemahnya kami, dhaifnya, ya Allah, untuk mengingatimu. Bantulah kami sentiasa menyebut-nyebut namamu, mengagung-agungkan kebesaranmu, ya Allah. Ya Allah, bantulah kami yang lemahnya, dhaifnya, ya Allah, agar kami sentiasa bersyukur di atas kurnia nikmat yang telah kau kurniakan kepada kami dari harta pada kami dan anak-anak kami, ya Allah. Ya Allah, bantulah kami semuanya kami lemahnya, ya Allah. Lemahnya kami dari sini menjalankan ketaatan dan ibadah kepadamu, ya Allah. Namun tolongkanlah kami di kalangan hamba-hamba yang soleh, para awliya-Illahi sholihin, ya Allah. Allahumma alhamdulillah warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami jalan kebenaran dan tunjukkanlah kepada kami agar kami dapat mengikutinya, ya Allah. Wa nabila babila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah juga kepada kami jalan-jalan kebatilan dan tunjukkanlah kepada kami agar kami dapat menghindari dan menjauhinya, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kesejahteraan kehidupan kami di dunia ini. Wa fil akhirati hasanah, keselamatan dan kesejahteraan kami di akhirat sana nanti. Wa qina azabannar. Ya Allah, wa Izzat yang Maha Pengampun, Tuhan yang Maha Penyayang, Tuhan yang Maha Pengampun, Tuhan menerima taubat hamba-hambanya walaupun sebesar mana dosa-dosa ampun. Ya Allah, selamatkanlah kami semua daripada azab api neraka, ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah taqabbal ya karim. Terima kasih di atas kesucian para jemaah yang sudah mendengarkan kuliah yang saya sampaikan. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah, apa yang kurang sudah sekian dari kelemahan saya dan kelahiran saya dalam menyampaikan kuliah. Saya mohon dimaafkan ada yang ada satu kata saya pendapat saya ada menyinggung perasaan siapa-siapa saja yang mendengar kuliah. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah. Saya kurang dari kelemahan saya. Aku kuliah Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.